Bola keranjang merupakan salah satu sukan yang popular di Singapura. Wujudnya Liga Bola Keranjang ASEAN ABL membuka lebih banyak peluang kepada pemain di negara itu untuk menjadi pemain profesional. Salah seorang yang mengambil peluang tersebut ialah Steven Koo yang bermain untuk pasukan Singapore Slingers. Ikuti temubual eksklusif Steven bersama Astro Awani. Cabaran Steven kini ialah membiasakan diri menjadi seorang pemain profesional. Selepas dua musim menempuh cabaran bermain dalam ABL, pemain berusia 26 tahun itu semakin selesa dan menggemari hidup bermain bola keranjang sepenuh masa. Selain itu, Steven dan pasukannya turut bertanggungjawab mempromosi bola keranjang di negara itu dengan mengadakan klinik secara percuma di sekolah di Singapura. Yeah, we are trying to emerge all this professional stuff into the kids so that they will look forward to us and they want to become a professional next time. ABL juga meyakinkan Steven, Singapura mampu bersaing dengan kuasa besar ASEAN, Filipina dan Indonesia dalam sukan C nanti. Definitely, I believe that Singapore team has improved also. So to us, result is what people want to see. Yeah, but to me, right, putting the effort during the game and transfer whatever we have learned during trainings, right, onto the game, I think it's good enough. Winning and losing. A game, there's someone to lose, someone win. So, Steven hanya mempunyai dua matlamat sebagai pemain bola keranjang. Salah satu daripadanya ialah menjadi pemain profesional yang sudah pun dikecapi. Kini hanya tinggal satu matlamat iaitu memenangi pingat untuk Singapura dalam sukan C. Steven berpeluang melakukannya di Jakarta dan Palembang hujung tahun ini.